بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا شديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما orang yang beriman bertakwalah kamu kepada Allah dan katakanlah perkataan yang benar. Niscaya Allah memperbaiki bagimu amalan-amalanmu dan mempunyai dan mengampuni dosa-dosamu. Dan barang siapa yang menaati Allah dan Rasulnya, maka sesungguhnya ia telah mendapat kemenangan yang besar. Subhanakallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi surah sadri wa isir amri wa halil uqdatan milisani yafkaw qawli Subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim amma ba'du Yang saya mulikan ibu-ibu ayah-ayah Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah Pertama-tama kalinya sama-sama kita panjatkan syukur kepada Allah SWT di pagi yang mulia ini dapat sekali lagi kita berhimpun dan berkumpul di dalam program Tanyalah Ustaz. Mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bersyukur kita di atas segala nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita alhamdulillah. Masih juga Allah panjangkan umur kita khusus dalam mentaati Allah. Masih Allah kurniakan kita rezeki halal banyak lagi baik. Masih Allah kurniakan kita pelbagai kesempurnaan nikmat, masih juga diberi nikmat makan, pakai kesihatan dan pelbagai kesempurnaan nikmat, khusus nikmat iman, nikmat Islam dan nikmat beramal itu sendiri. Mudah-mudahan yang berkata-kata ini dengan kata-kata ini kita semua menjadi hamba Allah yang bersyukur. Dan sama-sama kita banyakkan doa bermohon kepada Allah. Mudah-mudahan kita semua jauh daripada sifat kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ibu-ibu, ayah-ayah muslim yang dirahmati Allah sekalian, hari ini merupakan hari yang kedua kita membincangkan bab berkaitan dengan hormat. Semalam kita dah bincangkan bab berkaitan dengan hormat kedua ibu bapa dan adik-beradik. Dan insyaAllah hari ini kita akan membincangkan satu lagi iaitu perkara yang besar dalam kehidupan kita, menghormati guru. Kalau kita lihat, guru ni semua orang pernah berguru. Semua pernah sekolah kan? Eh, semua orang pernah sekolah, semua orang ada guru, semua orang ada pendidik. Kenapa kita kena hormat kat guru? Hormat kat guru ni sebab apa? Orang itu telah mendidik kita. Dan kehidupan kita ni hasil daripada bimbingan seorang guru. Dan kalau kita tengok juga maknanya guru ini adalah menjadi penyuluh kepada kegelapan yang kita tak tahu dulu yang mana kita tak tahu apa-apa guru tu datang kepada kita membawa ilmu. Sebab tu hebatnya seorang guru kita lihat daripada hasil sejarah yang begitu besar sejarah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapakah guru nabi sallallahu alaihi wasallam? Yaitu Sayyidina Jibril alaihi salam. Sebab itu nabi hebat. Dan seterusnya juga kalau kita tengok sebenarnya orang yang paling hampir pada jiwa kita iaitu jiwa kita dihampiri dengan seorang guru. Sebab tu kalau siapa pernah jadi guru atau kita pernah berguru, maka inilah masanya untuk kita fikir bersama-sama, untuk kita ajak diri kita, anak isteri kita, anak cucu keturunan kita supaya belajar bagaimana nak menghormati guru. Baik, ya. saya buka soalan untuk buat berkaitan dengan menghormati guru. Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya Badriah binti Hussein dari Penjara Malaysia, Pusat Penjara Malaysia ingin bertanya satu soalan. Mengapakah perlu mengapakah guru perlu dihormati? Terima kasih Ustaz. Terima kasih sama-sama. Satu soalan yang ringkas dan membawa erti yang begitu besar. Kenapa guru perlu dihormati? Ya, dan kita kadang-kadang pun lupa Hari Guru. Akan bila mana kita ingat hari guru Bila anak kita Ya ini dah sampai hari guru ni Nak berikan pen Nak berikan apa Baru kita ingat Ada ah, hari, hari guru je ha, ah, ah. so, hari jadinya sudah tiba ah, macam tu eh Ok Saya nak sebut di sini iaitu apa Kenapa guru ni perlu dihormati? Sebab kita menghormati guru, Allah lah yang pesan kepada kita untuk menghormati guru. Sebab itu Allah pesan kepada kita melalui lisan Nabi SAW dalam surah uh, Mujadalah ayat yang ke-11 iaitu A'udzubillahimmanasyaitanirajim yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat iaitu Allah sebut Allah mengangkat darjat orang-orang yang beriman daripada kamu dan orang-orang yang didatangkan ilmu kepada mereka yakni beberapa darjat maknanya ingat Allah sebut orang yang berilmu orang yang hebat itu yang mengajarkan ilmunya kepada orang lain maka mereka itu darjatnya tinggi di sisi Allah Subhanahu taala Allah sebut dia iaitu apa disebut yakni naik beberapa darjat Allah beri ia beberapa darjat baik kalau kita lihat kenapa guru ini guru kita ni guru kita ada guru kan perlu dihormati sebab dia merupakan pendidik bagi kita yang mendidik jiwa kita daripada tak tahu jadi tahu itu biasa dan kita tengok kita ni juga dibimbing oleh dia bukan hanya dididik tapi dibimbing contoh dibimbing untuk solat dibimbing untuk puasa, dibimbing dengan hukum hakam. Tengok bagaimana seorang tu membimbing kita. Guru seorang guru tu membimbing kita. Dan bukan itu saja. Kalau kita tengok anak-anak kita lebih dengar cakap guru daripada cakap kita. Kadang-kadanglah. Betul tak? Eh Nusazah tak kata macam tu pun. Akan. Ha, Maknanya dengan sendirinya kenapa kita kena hormat guru sebab dia kadang-kadang menjadi apa? Menjadi abang, menjadi ibu atau ayah kepada anak kita. Katakan yang orang sekolahkan anak dekat integrated school. Maknanya uh, sekolah integrasi. Daripada 7.45 sampai 4 suku misalnya. 7.45 sampai 4 suku, ibu dan ayah ni tu di sekolah. Kita tunggu dia balik aja nak buat makan, minum untuk dia balik. Betul? Betul. Ha, yang itu baki tu, baki tu ibu dan ayah kepada anak-anak kita. Nampak? Dan kenapa juga guru ni perlu dihormati? Sebab dia merupakan abang dan kakak kita kadang-kadang. Sebab tu guru yang main bola, dia boleh main bola dengan anak murid dia. Main apa? Badminton, badminton. Main bola jaring, main bola jaring. Dan yang paling hebat guru ni perhubungan dia dengan antara anak-anak kita dan guru itu iaitu apa? Antara kita dan guru iaitu kita bersahabat dengan guru. Sebab itu ke mana-mana juga kita pergi. Waktu pun umur ibu-ibu begini, ibu akan lalu satu tempat ini dulu cikgu, cikgu mak ni. Ha ni cikgu mak. Garang tu. Ha ah. -ha. Tapi mak tak kena belasah pasal mak baik. Tiba-tiba dia. Nah, padahal dah melelahlah lah sangat tu. Tak kisahlah. Maknanya saya nak sebut. Kita akan ingat sampai bila-bila. Sebab kalau kita tengok. Iaitu apa. Guru ini sebagai pembimbing yang perlu kita hormati. Sebab itu ingat. Daripada gurulah kita dapat ilmu yang diberkati oleh Allah Ta'ala. Daripada gurulah kita akan berjaya daripada dunia sampai akhirat. Dan daripada gurulah. Dialah akan membimbing ahlak kita. Yang mana ahlak itu kita bawa. Bukan hanya kita dapat. Tetapi anak cucu keturunan kita akan mendapat ahlak yang baik hasil daripada guru yang hebat. Sebab itu kalau kita tengok, pernah tak tengok orang-orang hebat? Pernah kan? Siapa orang hebat dalam kehidupan kita? Nabi SAW. Siapa guru yang hebat? Eh, siapa apa siapa Nabi itu? Iaitu Nabi itu hebat sebab guru dia hebat. Kalau kita nak jadi orang hebat, carikan anak-anak kita itu guru yang hebat. Dan insyaAllah bila kita menghormati guru yang hebat, kita akan jadi orang yang yang hebat. Wallahualam. Ha, jadi sekiranya ada soalan lagi, dipersilakan untuk berkata dengan hormat kepada guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Saya Zaharah binti Durasyid nak tanya Ustaz bagaimana bagaimanakah cara untuk menghormati guru? Sekian terima oh, kasih Ustaz. Alhamdulillah iaitu persoalannya bagaimana kita nak menghormati guru? Nak tunduk kah? Nak salam cium tangankah? Nak cium dahinya kah? Ya, nak bagi uh, nasi kandah kah? Makan. Bagaimana sebenarnya? Baik mengikut pendapat Imam Al-Ghazali yang menyatakan bahawa sesungguhnya nak menghormati guru ni iaitu sekurang-kurangnya kita ada 6 perkara yang kita kena buat. Sekurang-kurangnya, eh? lebih daripada itu sebenarnya. <tuh> perkara yang pertama, ingat, jumpa guru pertama beri salam. Sebab assalam itu doa. Salam itu doa. Makna dengan sendirinya kita mendoakan guru kita. Assalamualaikum ustaz. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum ustazah. Assalamualaikum cikgu juga. Kalau cikgu perempuan, cikgu lelaki, cikgu juga kan. Ajarkan anak kita beri salam. Dan insya Allah guru itu akan menjawab salam. Dua-dua dapat keselamatan dan kejayaan. Tapi kena betul lah. Assalamualaikum. Selalu saya sebut. Jangan. samikom, samikom, Assalamualaikum. Tahu tak samikom. Assalam itu kebaikan. Assalam itu iaitu apa? Keselamatan. Kalau sam. Kejahatan dan kecilakaan. Tak masal-masal cikgu tu kena celaka. Assalamualaikum cikgu. Kalau celaka cikgu. cikgu Waalaikumsalam warahmatullah. Tiba-tiba guru tu kena celaka. Saya nak sebut di sini. Ingat. Perbetulkan. Sebab itu setan ni nak tak out kan kita punya lidah. Tahu tak tak out? Tahu. tahu. Ini jawa ke apa? Saya tahu ya play out tu jawa. maknanya okey. Yang tak out ke jawa. Okay. Okey. Satu. Yang kedua ingat. Nak menghormati guru ni dengan apa? Dengan cara iaitu apa? Memuliakan. Bagaimana memuliakan? Pandang guru tu dengan hormat. Ha, kita kan pandang guru kita. Ya Allah, maha kan? Ada pandang. Eh, eh, leh. Cikgu ni leh belas. Akan lah. betul lah. Kau tak pernah buat kan? Bagus-bagus. Ha, jadi, perkara yang ketiga. Jangan ke mana-mana. Kita tunggu selepas ini. InsyaAllah. Ya. Alhamdulillah Syukur kita kepada Allah Ta'ala Jadi kita masih lagi Membincangkan berkaitan Bagaimana menghormati guru Nah kita bincang yang pertama Iaitu memberi salam Jangan lupa Tadi tak beri salam kat saya pun Saya beri salam agak dah ke saja satu yang kena memuliakan pandang dengan hormat pandang tu baik-baiknya baiknya pandang yang ketiga iaitu apa menghormati majlisnya bagaimana menghormati majlis guru itu iaitu pertama ingat dalam iaitu majlis ilmu kena dengar baik-baik kena dengar baik-baik okey dan seterusnya juga ingat bukan itu saja iaitu apa bukan hanya dengar baik-baik dan kalau kita duduk dalam majlis guru-guru hendaklah -guru, kita apa kita mencatat dan bukan itu saja, ingat hendaklah kita datang awal. Itu tanda kita menghormati guru. Sebab itu kalau ibu-ibu nanti kan ada majlis-majlis kuliah di masjid, di surau dan sebagainya kan. Datang awal, jangan ustaz datang awal atau cikgu datang awal. Bila Assalamualaikum Ustaz, baru sampai kereta tadi pancit. Ha. Assalamualaikum Ustaz, bas pula pancit. Ha. Assalamualaikum, kereta suami saya pancit kat belakang pula. Mancit panjang. Ha, faham tak eh? apa faham tak? Okey, jadi kena ingat bab itu menghormati majlisnya. Yang ketiga, yang keempat, ingat membantu guru. Belajar kita bantu guru, latih anak-anak kita bantu guru. Nak kau tunggu depan sekolah bila cikgu nak angkat buku-buku tu kau tolong angkat. Ha kan? Itu bukan mengampu, membantu. Ha kan? Ha, jadi kena faham eh? Dan seterusnya juga apa? Ingat mendoakan guru-guru. Kita kena doakan guru, -guru. baru ada tanda hormat kepada guru kita. Guru tu banyak bagi ilmu kita. Doa guru tu kepada kita cukup baik. Sebab tu ingat kejayaan yang ada pada kita pada hari ni Mungkin hasil daripada doa guru-guru kita ha, Sebab itu kalau jumpa guru Cikgu jangan lupa doakan saya Cikgu jangan lupa doakan saya Apa juga cakap Aku tiap malam sampai bengkak mata aku doakan kau Sambayang tapi tak pandai-pandai juga kau Nasib kau lah nak buat macam mana ha, Maknanya doa guru Mungkin tak pandai sekarang 10 tahun akan datang Jadi budak yang paling bijak Ini ternyata Betul? Okey Dan akhirnya ingat Perkataan yang selalu kita lupa dengan guru-guru Iaitu -guru. ya, apa? Terima kasih cikgu Setiap hari kita disebut Dekat dalam sekolah Bila cikgu nak keluar Bangun Terima kasih cikgu Kan ha, Maknanya Selalu kena ucapkan terima kasih Ajar kepada anak kita Cucu kita Supaya selalu berterima kasih dengan cikgu Ini kadang-kadang kita bawa anak kita jalan Jumpa cikgu dia Cikgu dia bagi aiskrim ke gula-gula. Kita cakap Cakap terima kasih Cakap terima kasih Cakap terima kasih oh, Itu pun tak kerti anak -anak. Sebab kita tak biasakan Sebab itu Cara menghormati guru Sekurang-kurangnya kita ada 6 perkara ini kita buat insyaallah kita akan dapat keberkatan dengan dengan guru-guru kita. Wallahu alam. Itu uh, persoalan dan siapa nak soal lagi silalah kalau ada apa pertanyaan yang nak ditanya. Assalamualaikum ustaz. Salam Saya Azrim Zamri. Saya nak tanyakan uh, soalan kepada ustaz apakah ciri-ciri guru yang baik dan uh, mesti kita hormati. Terima kasih. Baik uh, yang disebut iaitu apa bab berkaitan dengan uh, ciri guru-guru yang baik ya. Baik. Kalau kita lihat ibu ibu ayah musisi-musibat yang dirahmati Allah sekalian guru ni semua baik. Guru semua baik. Dan setiap guru tu sebenarnya hendaklah kita hormati. Tetapi yang saya nak sebut ni kita tengok bagaimana sifat-sifat guru. Saya ingat ya, saya ingat balik ya. Ha, dengan Azrin kau cakap tanya aje, mana ini cikgu tak boleh hormat Tak ada pakai Ini guru boleh hormat Tak boleh, tak boleh. Saya sebut hormatilah guru. Tapi bagaimana sifat yang ada pada guru? Bukan hanya kita hormati, kita santuni dia kita berbuat baik dengan dia. Yang pertama ingat, guru yang terbaik ialah guru yang meniat mengajar itu kerana Allah. Sebab tu guru-guru kita dulu tak pernah minta balasan, betul? Guru mengaji misalan, pernah minta balasan. Kita mak kita yang suruh bawa beras sikit, gula sikit apa untuk bagi untuk guru kan? Nampak? Tak pernah minta balasan. Guru-guru kat sekolah kita sekarang, anak-anak kita mengajar, ada minta balasan. Kita aja yang jumpa guru. Mana cikgu matematik? Kenapa je kenapa mak cik? Ini cucu saya ni kenapa dapat merah? Baru nak jumpa guru. Patutnya sebelum cucu kita dapat merah, kita jumpa dulu mana guru matematik. Ini dah dapat merah pun. Mana mana guru matematik? Awak ni macam mana? Cucu saya ni pandai. Tapi awak mengajar tak pandai jadi cucu saya tak pandai pula. Tiba-tiba pula. Maknanya ingat eh, guru tu yang niat mengajar kerana Allah, tidak mengharapkan balasan <tuh> dan tengok berjaya seorang pelajar itu itulah hadiah yang besar dia itu. Kita ni sebagai seorang guru. Siapa pernah jadi guru? Kita ajarkan iaitu apa? Satu perkara yang kecil. Dia pandai. Maka tetap kalau itu, saya tengok. Itulah hadiah yang besar. Tadi saya ber ber berbincang dengan Tuan Haji di belakang. Dia pernah mengajar iaitu apa? Satu orang yang butuh huruf. Tapi apabila dia dapat mengaji dengan baik, tengok bagaimana? Puas. Satu kepuasan. Satu kegembiraan. Satu kebanggaan. Kerana apa? Kita rasa pelajar kita itu. Itulah hadiah yang besar bagi kita. Itu. Hebatnya sifat seorang guru. Perkara yang kedua, ingat. Guru ni dia kena, kena ingat, dia kena mempunyai sifat simpati kepada anak muridnya. Maknanya dia nak bawa jadikan anak murid itu anak dia sendiri. Betul tak? Sebab itu kalau dulu anak kita kena gotan dengan guru, ada kita beritahu kat bapak kita, kita dulu kena gotan. Kenapa tak berani? Takut kena tambah. Ha, ya, ya, tadi kena gotan. Kena gotan! Kejap lagi tadi pinggang dia keluar. Ah, ha, nampak betul? Tapi sekarang Siapa Gotan anak saya Tiba-tiba je Itu bapak nak kena gotan tu namanya ya, Sebab apa? Sebab ingat Ambil guru tu Ambil anak kita sebagai anak dia Biarlah, dulu kan kita pergi sekolah Cikgu, cikgu nak pukul anak saya Pukul lah cikgu, jangan patah riuk sudah Yang penting anak saya berjaya Itu tanda hormat Sebab itu orang dulu belajar dapat ke perkataan kita ingat setiap pengajaran setiap perincian ilmu yang diberikan kepada kita. Tapi sekarang tolong jaga sifat sikap kita terhadap guru. Tolong hormat guru. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga. Kita tengok sifat guru. Ah ha, pasal guru ni kita kena hormat, iaitu gurulah yang mengajar kita berbuat baik dan mengajar kita iaitu suruh meninggalkan perkara-perkara yang buruk. Sebab itu kalau cikgu bercakap, ada cikgu tengking, tak. Cikgu cakap tak baik, buang cu. Kita yang kata oh tak boleh, cikgu cakap tak boleh. Cikgu yang cakap tak boleh. Tapi kalau mak dia kata tak boleh, boleh aja. Ha, tapi cikgu kata tak boleh. Betul tak? Ha, kan? Ha, jadi kita kena faham. Itu peranan dan kehebatan guru. Sebab itu perlu dihormati. Maknanya ciri-ciri guru mesti dihormati. Mesti ada pada guru tu tersebut. Sebab itu guru semua kena hormati. Perkara ketiga. Perkara yang keempat. Ingat. Guru ni kehebatan guru kita tengok. Dan kita kena hormati guru. Dia mengajar kita ini dengan tahap kita. Siapakah guru yang pertama bagi kita. Mak kita. Mak kita tu yang dah umur 60 tahun Berdepan dengan anak dia Yang cucu dia Yang baru isap susu Tiba-tiba mak kita jadi pelat lah Nam cucu, nam cucu Mak ni pelat ke lah apa? Tak, tengok Itu kan guru kan? Sebab tu hormatkan mak-mak pun guru juga Ha kan? Cuba ibu-ibu sebagai nenek kan? Jom cermatuk, cermatuk. Nah, kanjat boboi. Tiba-tiba je. Ha, maknanya apa? Ha, ingat tak? Maknanya dia jadi pula. Sebab apa? Sebab dia mengajar ikut ilmu pengetahuan ataupun daya pemikiran anak tersebut. Ha, tak payahlah kau ni nak belajar astronomi pula. Budak-budak dia dah satu. Maknanya tak ada. dia, dia nenek itu. Kaedah dia. Sebab itu kita hormatkan guru kita kan? Betul? Dia yang memahami jiwa kita. Dan perkara yang kelima. Ingat. Guru ni yang kita hormati. Kerana apa? Kerana guru tu selalu. Iaitu mendoakan kita. Saya percaya bab doa. Saya percaya bab doa. Kalau ikutlah kita punya akal, kita punya ilmu, kita tak akan sampai ke tahap yang begitu tinggi. Tapi syukur kepada Allah Ta'ala, hasil doa ibu bapa, mak kita yang guru kita asal dan hasil guru-guru sekolah kita, kita dapat. Iaitu apa? Dapat perkara yang baik dalam kehidupan kita. Dan akhirnya kita tengok, bagaimanakah sifat guru? Kita tengok, guru cukup amanah. Ya? Yeah. Cikgu guru itu cukup amanah. Dengan amanah guru itu ya, pada kerjaya dia, pada diri dia, pada membimbing anak-anak kita, maka itulah wajib kita hormati. Sebab sini ingat eh, maknanya ciri-ciri guru yang baik itu mestilah ciri guru-guru yang soleh dan dan soleha. Jadi hormati gurulah. Ya, jadi saya bukalah soalan yang lain buat berkaitan dengan dengan guru. Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Saya Assalamualaikum. Bambazirah Bambasirah binti Cik Ngah. Hmm ah uh, kita ada guru tapi tidak kita tidak menghormati guru itu apakah kesannya dapat oh, ustaz memberi penjelasan Terima kasih sama-sama ini satu soalan yang menyeramkan ya, ah, bagaimana apakah kesan kalau kita tak hormat dekat guru kita kalau kita tengok ya satu uh, ulama menyebut ya disebut uh, as uh, Sayuki eh As Sayuki Mak Asyuki menyebut eh, dalam bermadah ataupun dalam dia punya uh, apa kata-kata hikmah dia eh. dia kata kada muallimu an yakuna rasula kata dia kira hampir guru itu sebagai seorang rasul maknanya faham tak pasal ni hebatnya tingginya guru tu tarafnya kadang-kadang sebagai seorang rasul bukan dia rasul tapi macam rasul kerana dia lah memberi iaitu apa mengajar kebaikan bawa dia apa anak-anak kita jadi anak yang soleh dan solehah tapi kalau anak kita atau diri kita tak hormat pada guru satu yang Allah berikan kepada kita iaitu apa maka akan hilang ilmu daripada kita nampak sebab tu makin banyak kita belajar makin tak faham-faham betul tak tak hormat akan ha, pernah tak kita tak hormat guru pernah tak benar kan? Ha, bagus, bagus, bagus. Yeah. Maknanya, cubalah tak hormat. Maka hilang ilmu dan tak faham. Satu. Yang kedua apa? Hilang keberkatan. Tahu tak keberkatan? Keberkatan tu kelebihan. Kita dulu dapat ilmu sikit saja untuk solat. Dapatnya keberkatannya husuat dalam solat. Tapi kalau hilang keberkatan, maka tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa pun ilmu. Tak rasa hebat. Yang kedua. Yang ketiga, tengok. Rendah budi perkerti. Kita tak hormat guru, kan jadi rendah budi perkerti. La ilah orang budak ni kok kurang ilmunya. Ha, kan? Tak menghormati guru. kan? Ha, nak sebut tadi kasar pula. Eh? Mana kurang ilmu dan kepahamannya. Tak menghormati gurunya. Betul. Ha, tengok. Kan rendah budi pekerti. Tengok yang penting sekolah. Jalan dekat ni apa. Shopping komplek. Lepas tu dah kecil pula tu. Buka dada pula tu. Ha, bukan ada bulu dada pun. Lepas tu jalan sengit. Oh, sengit. Aku cakap budak ni cacat ke? Rupanya gangster. Gangster. Nampak? Sekali tengok gangster apa? Mak hantar habis sekolah. Saya siap cakap, kau kalau nak jadi gangster, jalan sendirilah. Ini nak jadi gangster, mak hantar habis sekolah boleh? Ha, mak ni tengok budak-budak yang tak menghormati guru. Okey, tengok eh. Tengok kesan ni kan? Ha, sebab itu, kita ni sebagai anak, sebagai ibu yang ada anak sekolah, kita pun kena hormati guru dia tau. Okey, yang keempat. Jadi, iaitu apa? Yang baik itu jadi buruk bagi dia. Yang buruk itu jadi baik bagi dia. Ha, sebab orang tak hormat guru dia, memang macam tu. Ha, kan? Apa juga yang dia dapat ilmu pada dia tak ada siapa apa dah. Yang baik macam tak ada apa-apa. Tak -apa, kan? Asyik baik, baik, baik je. Maka yang buruk tu dia suka. Dan akhirnya itu apa? Ingat. Mereka ini mudah terpengaruh. Dan sebenarnya hilang pegangan. Hilang pendirian. Sebab tu orang yang tak tentu arah kan. Ibu pun dah banyak kan. Jumpa manusia-manusia sedemikian rupa. Kerana apa? Asalnya tak hormat dengan guru. Satu-satu Allah tarik. Akhirnya mereka ini jadi orang yang hilang panduan, hilang pegangan dan akhirnya nilaiannya itu di sisi Allah SWT sangat jauh dan akhirnya mereka itu jadi gulungan yang yang rugi ya. jadi saya rasa cukuplah ya untuk bab berkaitan dengan apa kita bincangkan hormat dengan guru ini dan insyaallah lepas ni pula kita akan iaitu membincangkan perkara yang keempat iaitu bab berkaitan bagaimana hormat ni kepada masyarakat. Ini satu perkara yang penting kerana kita hidup dalam masyarakat kan. Jadi insyaAllah ya, Bila mana kita hidup dalam masyarakat, perkara yang kita dahulukan Bagaimana kita nak merahmati masyarakat Dengan masyarakat itulah insyaAllah Akan membawa kepada kita Satu jadi penyumbang Satu apa uh, Dalam institusi masyarakat Jadi uh, masyarakat yang terbaik insyaAllah Allah Allah, Allah. Alhamdulillah Bersama kita sekali lagi dalam program Tanya Dah Ustaz semoga Mudah mudahan kita semua diberkati oleh Allah SWT Dan insyaAllah kita sambung pegajian kita Perbincangan kita Bab berkaitan dengan hormat ya hormat. Dan kita dah kaji bab tiga perkara yang besar iaitu hormat kepada ibu bapa, hormat kepada adik-beradik kita, hormat kepada guru-guru kita dan akhirnya insya-Allah kita sambung iaitu hormat kepada masyarakat. Aa, jadi saya buka lah iaitu apa aa, masyarakat ni saya akan buka soalan tapi saya nak sebut antara masyarakat kita hidup ini yang paling hampir kepada kita iaitu jiran. Jadi bagaimana kita akan uh, menghormati jiran, bagaimana keadaan kita iaitu uh, berhubung dengan jiran dan inilah yang perlu kita bincangkan insyaallah. Jadi saya buka uh, soalan untuk bab berkaitan dengan uh, hormat dalam hidup bermasyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ustaz. Saya Piah binti Osman ingin tahu mengapa jiran perlu dihormati. Terima kasih ustaz. Alhamdulillah puan Hajah Ah Abu Hajar ada jiran ya. Ada ya. Alhamdulillah saya pun ada di jiran ya. kita dah tengok jiran kita kan macam mana kan? jiran baik tak ke tak baik bagi kita. Baik, persoalannya mengapakah kita perlu hormat kat jiran? Kita ni setiap amalan kita, perbuatan kita ada arahan daripada Allah. Kita baik kat jiran tu yang pertama sebab apa? Sebab kita beriman, sebab Allah perintahkan kita suruh baik dengan jiran. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala ya melalui lisan Nabi SAW memerintahkan Nabi memberitahu kepada kita satu hadis daripada Imam Bukhari Nabi sebut iaitu apa Nabi ajarkan kepada kita man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fala yu'zil jarahu Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat maka janganlah ia menyakiti jirannya ha, kita menyakiti jiran tak? Tak kan? Menyakiti hidung jiran? Tak juga. Ya. Ha, cuba bawa durian kat balik ke rumah kita. Ha, kan? Dah telan dah hilir jiran kita. Bau durian pula kan. Ha, kan? Itu menyakiti hidung jiran tau. Jangan main-main. Ya. Kalau jiran tak dapat makan durian, berdosa kita tak masal. Maknanya ingat ya. Eh? Ha, jangan menyakiti jiran. Ha, tu. Ya, itu sakit hidung, sakit telinga dia, ya, sakit mata dia. Ha, jaga baik-baik. Okey, ini yang kita bincangkan. Okey. Kenapa kita kena hormat kat jiran? Satu perintah Nabi SAW Nabi yang perintahkan kita Jangan menyakiti jiran Maknanya kita kena hormati jiran Satu Yang kedua Kenapa kita kena hormat kat jiran? Sebab orang yang paling hampir dengan kita Akan Mak bapak kita jauh di kampung Yang ada sebelah kita tu jiran ya. Dan jiran ini bukan hanya ia orang yang paling hampir Tetapi perkara yang paling besar Sebenarnya Allah lah yang pilih Orang itu jadi jiran kita Allah yang pilih kita kan beli rumah Kan duduk beli kebun Buat rumah Tahu-tahu jiran kita parto Itu kalau di Jawa lah eh, Di Johor parto Sebelah pula iaitu Karim bin Abu Kita tak tahu sebelum ni tak pernah kita berancang Mungkin di kita dulu Dalam universiti kita sebut kan Awak besok kau dah kerja aku dah kerja kita duduk sebelah lah Akhirnya tak dapat juga Kawan kita pernah pindah Johor Kita kena duduk kat tengah tu Tak dapat berjiran Sebab kita kena faham Konteks hidup ni Allah lah yang memberi kita jiran ha, kan? Tapi kalau jiran kita tu orang yang kafir, memang Allah bagi pun. Hakat itu jiran kita. Ha, tapi ada hak dia lah, ya. Okey, dan ingat kenapa kita perlu hormat kat jiran? Kerana memang itulah sebahagian daripada hidup bermasyarakat. Nabi ajar kita hidup bermasyarakat. Salah satu konteks hidup bermasyarakat mesti kita ada jiran. Satu pernah disebut iaitu apa? Ya, jiran tu 40 ke depan, 40 ke kanan, 40 ke kiri, 40 ke belakang. Habis belakang ada sungai rumah saya macam ni. Ha kan? Maknanya bukan nak disebut 40 tu kau kira satu persatu. Makna yang disebut si itu apa? Iaitu betapa hampir iaitu di kawasan kita yang disebut Korea itu itu semua jiran. Kita kan ada Korea kita kan. Korea kita sekian, Korea kita sekian. Itu yang disebut jiran. Dan ingat tau, jiran itu adalah kita. Kalau anak kita main basikal depan rumah kita tu anak kita. Sampai ujung depan rumah anak kita, depan rumah jiran kita, itu dah anak jiran kita. Yang main. Itu bukan anak kita lagi dah. Dia pergi lorong belakang, itu bukan anak jiran kita yang ujung. Anak orang belakang. Anak orang belakang sampai naik basikal dekat tempat kita jatuh pula, kita wajib ambil tolong kerana apa? Itu anak kita sebab anak jiran kita. Perkara ini pernah dilakukan, pernah berlaku pada zaman dulu-dulu kala. Iaitu zaman kita kecil-kecil kan? Betul tak? Tengok kita zaman kita kecil-kecil. Berani kita buat salah. Tak berani kan? Kita main parit cukuplah. Ayah kita cakap satu je. Daripada mana? Uh, uh, tak apa. Dia ada informer dia sampai dah. Uh, itu kehebatan jiran. Sebab jiranlah yang akan membantu kita. Sebab jiran itu yang paling hampir dengan kita. Wallahualam. alam. Uh, siapa nak tanya lagi buat berkaitan? Silakan. Saya buka soalan. Assalamualaikum Ustaz. Selamat Saya Nur binti Muhammad Syukri. Ustaz, bolehkah Ustaz berikan pesanan Nabi berkaitan jiran? Baik. Terima kasih Ustaz. Alhamdulillah. Terima kasih ya, adik yang bertanya. Uh, bolehkah maknanya kita apakah nabi pesan kat kita bab berkaitan jiran tapi nabi dah pesan dalam karya yang pertama ah ha, ni ada juga bab jiran ni banyak nabi pesan kat kita antara hadis yang masyur iaitu kalau kita lihat uh, satu hadis yang dikatakan oleh Imam Bukhari dan Muslim maka Nabi pernah menyebut kepada kita juga man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal, yakul, uh, fal yukrim jarahu sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat maka hendaklah ia iaitu memuliakan jiran. Tadi yang pertama kita baca hadis yang pertama, jangan kita menyakiti. Bukan itu saja Nabi sebut, tapi hendaklah engkau muliakan. Bagaimana yang dikatakan memuliakan jiran? Ingat Imam Ghazali sebut, nak memuliakan jiran ini pertama dengan memberi salam kalau ia Islam. Beri salam. Akan. Ha, ya. assalamualaikum. Ha, kita beri salam. Waalaikumsalam. Ha, kan. Awak dah makan belum? Ah ha, kan. Ah ha, maknanya kita kena beri salam. Itu perkara yang pertama. Ah ha, yang kedua, ingat Menziarahi antara satu sama lain. Kita buat tak program ziarah. Buat. Buat eh? Setahun sekali. Pada hari raya. Itu je kan. Ah ha, malam Jumaat tak kisahlah Kena ziarah. Kita ni kena ziarah jiran kita tau. Ah ha, kan. Ha, ziarah ni kena faham ada ada adabnya juga. Kalau orang datang ziarah rumah kita, kena faham tau. Itu sebenarnya Allah lah yang suruh datang ke rumah kita. Kerana setiap jiran yang datang ataupun orang yang datang ke rumah kita itu sebenarnya Allah nak beri kita pahala. Allah nak bila dia keluar, Allah nak ampunkan dosa dosa kita. Sebab itu kita kena gembira. Jangan tak suka orang datang. Kan? Assalamualaikum. Datang pula. Lagi-lagi buka ni. Kan? Lepas tu kita kena niat. Niat ziarah tu kerana Allah. Assalamualaikum, saya datang apa khabar? Ah uh, ya, salam. Nak apa ni awak datang sebenarnya? Ha ah, kan? Taja ziarah. Ziarah. Eh macam macam kau ni. Ha ah, kan? Minggu depan nak ziarah lagi. Ziarah. Engkau okey tak okey ni? Ha ah, kan? Okey tak okey. Ah, sebab pelik kan? Karena kalau kita ziarah mesti ada sebab. Dah dah bagi minum, dah bagi apa? Apa cerita sebenarnya? Tak ziarah. Peliklah. Ha ah, kan? Sebab kita tak kedepankan ziarah. Dan ingat mulia muliakan tetamu tahu apa yang khususnya pada jiran kita datang. Tetamu datang pertama ingat ibu ibu ni semua kan. Abang-abang kita datang biasa kan. Okey, ibu ibu ingat keluarkan air dulu itu sunnah dia. Keluarkan air dulu. Air kosong. Angkat tak payah buat air teh apa tak payah buat. Air kosong dulu. Lepas siapkan air kosong bagi kat dia barulah buatlah air-air yang lain. Mungkin jiran tu haus, mungkin jiran tu nak minum. Ha kan? Eh tak, biasa kita buat ah dan ni. Hmm, cerita-cerita dulu. Dah orang terlambat nanti, nanti tunggu minum, tunggu minum, tunggu minum, tunggu minum. Ah dia kita kata, "Mana air, Maka bini kata, Gas habis." Nak cakap apa? Tak biru muka kita. Nak baliklah gas dah habis dah rumah. Dah 40 minit member tu kering tekak dia. Okey, makna program ziarah kena buat. Okey? Ha, jangan pula kita sebab, sebab susah tau. Kadang-kadang kita ajak, kita ni tak biasa ziarah. Kadang-kadang kad -kadang kita ajak kawan kita datang rumah, kawan kita pun tanya kita, apa hal nak datang rumah kau? Kan susah kan? Sebab itu kalau orang datang ziarah kita, kita kena syukur. Allah lah yang datangkan orang itu kepada kita. Okey, perkara kedua, program ziarah. Apatah lagi kalau dia sakit. Imam Ghazali sebut, kalau dia sakit datang, kitalah yang pertama datang. Jangan pula, mana? Ayah kau lama tak nampak? Dah meninggal dua bulan. Dia meninggal lah. Sakit tak nampak pun. Memanglah orang sakit di dalam bilik. Lepas tu dia pergi kerja, ambulans datang habis semua dah kebumikan, dia balik kenapa orang ramai? Sebut pula meeting pula. Akhirnya dia tak tahu bapak jiran dia dah meninggal lah. Pernah berlaku kan? Ha ni, ha ni perkara ni. Lepas tu perkara yang ketiga, ingat, ya. Yeah. Jangan banyak bertanya dengan ehwalnya. Disebut dalam cerita piramidi ahli musyarat tingkap. Kena kurangkan. Ha, ibu, ibu tengah jemur kain kat belakang tu kan. Sebelah pun tengah jemur kain. Apa cerita awak? Ada cerita hari ni. Aa-ah gini-gini. Aa-ah oh. aa-ah aa-ah. Ah ha, kan. Habis sampai pukul 12 tengah hari, tak boleh lagi cerita. Lepas tu boleh melepak pula dekat dekat apa? Dekat ni. Dekat pagar sebelah sebah sending dekat dekat pagar juga. Ha kan? Sebab apa? Sebab bercerita. Ingat jangan banyak bertanya dan ingat perkara yang paling hebat dalam berjiran ni juga hormat kat jiran. Hendaklah memaafkan kesalahannya dan kekurangannya. Kadang-kadang kereta dia besar. Dia masuk parking tercuek kat kereta punya kita punya uh, terlebih dekat kita punya tempat. Betul? Ha kan? Dah kita nak masuk Terkial-kial. tak apalah. Memang kereta dia panjang. Tak apa macam mana? Ha, kan? Ha, tapi saya pernah jumpa tau. Dekat rumah dia tu dia taruh line kuning sendiri. Ha. Rupanya apa? Ini parking saya jangan lebih satu inci. Siap marah tu. Ha, ah, nampak tak? Eh? Ah, tu jiran yang begitu tegas sebenarnya. Dan saya tanya, rupanya dia bukan JPG punya orang. Bukan, bukan. Eh, ah, dia memang sendiri punya orang. Eh, dia buat lain sendiri. Eh, Okey, baik. Eh? Okay. Ah, ha, Dan seterusnya juga ingat, perkara yang kelima eh, dalam tadi jiran ni ingat. Eh? Ah, apa ah, Pesan Nabi SAW sebut apa? Nak memulihkan ni, iaitu dengan apa? Dengan menutup keaipan jiran. Kalau kita tahu keaipan jiran kita, tolong tutup. Jangan buka. Jangan buka keaipan jiran. Eh? Okey. Okey. Ha, jangan cerita, kau nak tahu. Alah, aku tahu. Itu pakai je kot. Tapi panau banyak tu. Aku kan nampak dia selalu belakang rumah. Tiba-tiba nak cerita panau orang. Ha, panau atau panau. Okey, okay, habis okay, okay. Yang ke lemah lembut. Berlemah lembut dengan jiran. Bercakap tu lemah lembut. Dan akhirnya ingat, bantu jiran atas apa juga dalam kesusahan. Dan kebaikan dan kegembiraan. Tahu tak bantu kegembiraan? Maka waktu dia gembira, kita gembiralah. Ha, waktu dia berduka, kita berdukalah. Sebab itu peranan jiran. Dan itulah yang disebut oleh Nabi SAW. Bagaimana kita nak memuliakan, memuliakan jiran. Wallahualam. Ya, sila kalau ada tanya lagi apa apa yang kita akan bincangkan berkaitan dengan hormati jiran. Assalamualaikum Ustaz. Selamat Saya Rumiza ingin bertanya. Apakah kebaikan daripada menghormati jiran? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Iaitu apakah kebaikan kalau kita menghormati jiran seperti mana kita mengikut pesanan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa kebaikan kita dapat ada beberapa kebaikan pertama iaitu apa dengan kita menghormati jiran maka akan menambah ukhwah ukhwah tu tak ukhwah iaitu iaitu persaudaraan ya dan kita akan rasa iaitu ukhwah tu sebagai adik beradik sebab itu ada orang yang nak balik kampung berani tinggalkan kunci dekat jiran dia. Kenapa? Sebab itulah adik-beradik yang terdekat bagi kita yang disebut jiran-jiran kita. Okay? Dan yang dikatakan uhwah dengan berjiran ini bagaimana hasilnya? Maka kita kena tahu iaitu ada tiga perkara yang perlu kita patuhi. Bagaimana yang dikatakan tiga perkara tersebut uhwah tu akan timbul kebaikan? Maka kita akan sambung selepas ini. Ya, insyaallah jangan ke mana-mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alhamdulillah ya, Ibu-ibu dan hormati sekalian Setiap penonton yang dihormati sekalian Ayah-ayah ini Hormati sekalian Kita masih membincangkan Bapak berkaitan dengan Hormati jiran Kita hormat jiran Apa yang kita dapat Oh wah Bagaimana oh wah tu Dapat jadi satu kenikmatan Dalam hidup kita Dapat perhubungan yang dapat Iaitu mengembirakan hidup kita Pertama ingat Bangunkan oh wah Berjiran itu Dengan niat kerana Allah Niat kerana Allah. Kita berjirankan niat kerana Allah. Maka dapatlah nikmatnya. Kalau niat kerana sesuatu, tak dapat apa-apalah. Ha, kan? Maknanya satu, niat kerana Allah Ta'ala. Yang kedua, ingat nak dapat nikmat. Ukhwah oh, berjiran ini dengan apa? Disulami dengan iman dan takwa. Ya Allah, ibu-ibu yang dah banyak pencin ni. Ya? Eh? Ya. Nak nampak pencin kan? Ha, ah, Okey. Yang pencin-pencin dah tak ada apa-apa nak buat ibu-ibu. Panggil anak jiran. Kita ajar mengaji. Kan dapat manfaat. Itu yang disebut iman dan takwa. Ajar anak jiran kita solat mungkin. Sebab mungkin mak bapak dia sibuk. Ah, kan? kan untung. Kan dapat buat amal jadah. Untung. Panggil dia. Main-main atuk ngajar gaji. Atuk ngajar gaji. Ha, kalau agak-agak malu ah. nak sebut atuk, kakak mengajar ngaji. Ha, ya. Yeah. Mari kakak mengajar ngaji. Orang pun dengar macam tak story. <laughs> ha, macam, macam tak best je. Okey, tak apa. Tak ada masalah. Maknanya ingat disulami dengan apa? Iman dan takwa. Sebab itu apa juga perhubungan kita antara jiran. Ingat ikut syariat. Nabi SAW. Ha, ya. Yeah. ha, itu kena faham. Perkara yang ketiga iaitu ingat. Tidaklah disulamkan dengan ahlak yang mulia. Barulah baik kita berahlak mulia, kita menghormati jiran, jiran akan menghormati kita. Betul tak? Sebab kita jaga hak-hak jiran. Ha, sebab itu perkara ini cukup besar bagi kita dan benar-benar dengan penjagaan iaitu kehormatan dengan jiran kita, kita akan diberkati oleh Allah SWT. Baik, saya rasa cukup untuk ini dan uh, uh, siapa nak uh, saya buka soalan lagi? Akhir untuk berkaitan dengan hormati jiran. Silakan. Kalau ada. Assalamualaikum Ustaz. Selamat saya Noriza binti Muhammad. Soalan dari saya, bagaimana kita untuk mengatasi uh, masalah uh, hubungan jiran yang bermasalah terima kasih oh, ya, ya. terima kasih Bimu confirm ada masalah jiran <laughs> ha, betul tak jiran ni kadang-kadang kita tak mengeluhi jiran tapi jiran yang mengeluhi kita banyak yang dalam hal ni bukan kita kita baik jiran kita yang tak baik betul tak tapi oh, memang jiran kita tak bagus tau sebenarnya kita yang tak bagus sebab kita yang mengatakan jiran kita nampak tak eh? ok bye, bye bye ini perkara yang biasa kita lalui ingat nak jadikan iaitu apa uh, jiran kita ni baik, menghormati kita, kita menghormati jiran, mengatasinya itu dengan apa? Ada enam perkara. Kita buat enam perkara insyaAllah. Pertama apa? Sabar. Sabar dengan jiran. Kalau orang Johor cakap, sabar. Mereka Kalau orang Kedah cakap apa? Ya? Sabar. Lain macam bunyinya. Ha, <tuh pengen> sabar eh. Ha, sabar bernama adalah sabar. Cuma, ya? Sabar. Okay. Ya, okay. sabar. Sabar untuk buat kebaikan. Sabar untuk meninggalkan kejahatan. Sabar dalam ujian. Berjiran Sabarlah Betul kadang-kadang jiran ni memang kepala masam sikit Maknanya kita kena sabarlah Itu perkara pertama Yang kedua Doakan jiran Tapi kita kena doakan diri kita Supaya kita jadi jiran yang baik dulu Baru kita doakan jiran kita Asyik kita doakan jiran Jiran baik kita tak baik yang ya, Jadi doakan diri kita dulu Lepas tu untuk jadi jiran yang baik Maka insyaAllah jiran kita itu akan kita doakan Jadi orang yang baik yang kedua, yang ketiga, memperbaiki hubungan. Memperbaiki hubungan dengan apa? Dengan tadilah, memberi salam, tanya khabar dan sebagainya. Kita memperbaiki iaitu hubungan. Ha kan? Sebab kadang-kadang kita ni nak salahkan jiran pun tak boleh sebab jiran pun tak kenal kita. Kita pun tak kenal jiran. Lepas tu apa yang kita buat? Itu memang sombong tu tak pernah tegur aku. Kenapa kita tak tegur pula? Ha kan? Eh, takkan aku nak tegur dulu. Aku yang lebih lama. Kandah kepala batu namanya. Kata ah maknanya batu besar ada duduk, maknanya kita kena faham iaitu apa memperbaiki hubungan dengan akhlak yang baik. Yang keempat ingat ziarah. Ziarah tu kena. Kita kena ziarah selalu dengan jiran kita. Ah ha, kan ziarah eh. Ha, niat ziarah, perbetulkan niat kerana Allah ziarah. Ya ha, bukan nak apa? Aku nak tahu hang kau ni tengah hari jangan lupalah ah ha, buatlah sasam pedas ke apa. Ha, okey. Yang ke okey, yang kelima ingat iaitu hendaklah kita dengan apa? Dengan memberi hadiah. Biasa kan memberi hadiah. Ha, ingat nak beri hadiah kat dekat jiran yang terbaik tahu. Kalau ibu ibu oh. masak uh, apa uh, bubur durian, kan ada biji durian kan. Kalau dah tersenduk tu biji durian, teruskan je. Jangan alamak ada ada ni pula ulas durian. Eh ada ulas durian. Ambil yang bawah-bawah tu tu baru kat durian. Ha, yang tak habis makan baru bagi kat jiran. Dah jiran nak makan yang cekodok tu dah macam pernah kena gigit kat sebelah. Ha, bagi yang terbaik itulah hadiah yang terbaik. Betul tak? Ha, eh? Ah, ha, ini bagi biji duriannya. Durian tak ada. akan Atau bagi apa? Bau duriannya. Untunglah tu dapat bau. Sehat juga. Ya? Ha, maknanya tak sesama tu. Bagus tu. Bau juga durian. Awak bau durian. Alhamdulillah. Sehat hidung awak. Tiba-tiba je. Ya, okay? Baik. Itu hadiah. Yang keenam ingat. Iaitu apa? Jaga hak jiran. Ya, jaga hak jiran. Bila mana kita buat enam perkara ini dengan kesabaran, dengan doa, dengan memperbaiki hubungan, dengan selalu berziarah, dengan kita sering bagi hadiah, dan kita jaga hak jiran iaitu buat apa yang dia suka dan tinggalkan apa yang dia tak suka maka akan jadi rukun damai dalam apa dalam iaitu kehormatan dalam hidup ber berjiran. Baru kita rasa nikmat kan jiran. Oh jiran tiap hari tengok kita macam saya pada jiran uh, bukan Islam. Dia kata apa? Eh hey, Haji, you nanti bawa balik tu layak. saya tengok you punya rumah. Nanti saya balik you jangan lupa tengok rumah saya tau. You bagi malaka makan saya makan. Tapi kalau saya beri makan, you jangan makan. Tapi saya pakai KFC itu ada halal punya lah. Ha, ya, Maknanya dia faham. Dia pun faham kita. Dia cari makanan yang halal untuk kita. Sebab dia jiran yang memahami. Mula-mula kita tinggal rumah, dia tinggal rumah kita. Dia siap tahan kita. Saya pun terpulang, apa hal tahan ke aku? Rupa tanya, you siapa nama? Saya nama saya Jastan. Saya nama Andrew lah. You kenapa tak pernah tanya saya nama? Ha, saya baik punya orang tahu. Tengok Allah beri pengajaran kepada kita. Rupanya kita tak tegur jiran. Jiran itu yang menegur kita. Ha, eh? Faham eh? Ha, jadi ingat tau. Ada enam perkara kita kena buat. Dan berbuat baiklah dengan jiran. Berlapang dadalah. Insya Allah kita diberkati oleh Allah SWT. Jadi dalam kesimpulan ni saya mohon kepada ibu-ibu saya sekalian. Dan kepada diri saya. Sidang penontonnya. yang sekalian. Jaga adab. Hormat menghormati antara satu sama lain. Khususnya kepada kedua ibu bapa. Khususnya kepada adik-beradik khususnya kepada guru-guru kita, khususnya kepada masyarakat kita. Empat perkara asas yang kita buat ni insya-Allah kita akan menjadi hamba Allah yang Allah beri kejayaan daripada dunia sampai akhirat insya-Allah. Ya. Jadi saya rasa cukuplah untuk perbincangan kita pada pagi yang mulia ini. Dan saya doakan ibu-ibu, ibu-ibu doakan saya dan saya doakan benar selamat sampai ke destinasi pulang ke kampung masing-masing, ke tempat masing-masing. Dan doakan saya benar kita semua diberkati oleh Allah Ta'ala. Dan sesungguhnya yang baik itu datang juga daripada Allah. Yang buruk itu datang di kejahilan. Saya sendiri saya mampu dan maaf. InsyaAllah dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki. Kita akan bertemu semula di masa akan datang. Doakan saya, sama-sama kita berdoa kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Rasulullah SAW. Wa ala اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات الله يا الله منهم اللهم انا نسالك رضا والجنة ونعوذ بك من سخطك اللهم انا نستحفظك ديننا وانفسنا واموالنا واهلنا واولادنا وكل شيء اعطتنا اللهم اجعلنا هذا جمعا مرحما تفرقنا من بعده تفرقا مأسوا ربنا هب لنا ازواجنا وذريتنا قرة عينا نجعلنا للمتقين اماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ وهب لنا من لدنك انك انت ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه اللهم اكفنا عذاب وصلى الله محمد وعلى اله وصحبه سبحان ربك رب العزه عما يصفون <applause> وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اخري كلامي ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah. Go oh, to your love and mercy, Allahu Allah. Yeah, Allah, don't deprive me Allahu from beholding your beauty, Allahu Allah. Oh, my Lord, accept this plea, Allahu Allah. Allah'u Allah Yüreklerin penahı Allah'u Allah İşit Allah derdimi bu ahlarını Rahmeyle bağışla günahlarını. Hayreyle hem akşam hem sabahlarını Hasbi Rabbi can Allah.